It's not so much about the pain. The physical pain tu boleh go away. Okay, take time. Tetapi mental pain, dia akan go on and on and on and on. Hatta, minta maaf saya kata. Kadangkala, it is not even safe untuk bermalam di rumah atuk dengan nenek. Especially kita yang ada anak-anak ni. It's not even safe. Saya bagi satu contoh case. Along the way saya cerita. Sebab kami ada terima beberapa kes yang di mana seorang budak lingkungan, saya sebut lingkungan sebab saya tak nak sebut usia secara spesifik. Tapi ini adalah beberapa kes. Ada budak 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun sampai ke 7 tahun dijaga oleh datuk, datuk saudara, pakcik, pakcik saudara. You know what happen? Kemudian, anak dia mula menunjukkan keadaan kata, tak nak, tak nak pergi rumah atuk lah. Tak nak. Eh, selama ni kau okey lah. Ya? Tak nak, tak nak, tak nak, tak nak bila bawa dia pergi je, tahu tak? Tuan-tuan dan -tuan, puan, puan pernah tengok tak macam mana nak tarik lembu untuk naik lori? Yes, budak tu jadi macam tu. Budak tu jadi seperti tak nak, tak nak, tak nak, tak nak pergi, tak nak pergi. Mak pukul lah macam mana pun, eh, tak nak pergi. Now, tuan-tuan dan -tuan, puan, puan Kebanyakan mak bapak are not ready to prepare for this. They are not prepared for this. Mereka tak boleh detect. What, what's wrong? Apa hal tiba-tiba anak aku tak nak pergi? Mengada lah tu. Mengada lah tu. Mesti mengada. Kan? Kita selalu akan kata, kau ni mengadalah lah. Now, That is one of the red flag Yang kita perlu detect Lepas tu bila cerita-cerita Kadang-kadang malam dia menangis Dia trauma Macam mimpi ngeri lah Bila tanya kat dia Tak nak, atuk tak nak Lepas tu dah cerita Mak bapak masih tak percaya Eh atuk kau takkan dia macam tu Dia pergi masjid pun. Saya pun orang yang nak beragama Tapi tuan-tuan dan puan-puan Ingat semua yang pergi rumah ibadah, tak kira. I'm not talking about Malay, I'm not talking about Chinese or Indian alone. I'm talking about across. Benda ini berlaku dalam semua. Okay? You ingat orang yang pergi rumah ibadah tu, semua jadi malaikat. Mereka tak ada godaan, mereka tak ada nafsu. You are wrong. They are still human being. Bila dah cerita, macam tak percaya, tak percaya, tak percaya. Tahu tak, sampai ada family, sampai ada suami, isteri, tuan-tuan, puan perempuan yang bercerai, Isteri minta cerai daripada suami kerana suami nak ambil tindakan terhadap ayah mertua dia. Sebab ayah mertua dia cabut anak dia. Ada pula suami cerai dengan isteri kerana isteri nak ambil tindakan sebaliknya. So all this thing happen. Bila pergi, saya tengok laporan. Saya tengok laporan kesihatan. KKM. Tuan-tuan perempuan tahu tak? Perasaan kami yang kendalikan kes ni, kami jadi trauma tau. Traumanya macam mana Harap tak ada tuan-tuan perempuan yang trauma lah Bila baca laporan Laporan tu tulis Mereka buat body check up Ini yang saya sebut Nak bercakap Kanak-kanak itu didapati di bahagian kemaluan dia, perempuan. Okay. Ada bahan-bahan tumpul dimasukkan. Dari sudut pukul 1, pukul 7. Okay. Kemudian pukul 1, pukul 11, pukul 5. Nah, maksud dia adalah benda tumpu tu dimasukkan begini dan dimasukkan begini. Nah, tuan-tuan perempuan, saya pun ada anak perempuan. Bila kamu baca kes macam ni, how do you feel? And saya kena bayangkan during that situation, how painful is this girl? At that age. It's not so much about the pain. The physical pain tu boleh go away. Okay, take time. Tetapi mental pain, dia akan go on and on and on and on. Itu baru satu Kita tak cakap lagi tentang Apa yang berlaku, liwat dan sebagainya All those things happen Entah